Dia akan mendapat iman
pahala. Dia masalah ni asal kita jawab. Kita ni hamba. Allah Taala Tuhan kita dipilih dia ikut dia. Dia buat apa-apa atas diri kita. Dia memerintah dalam diri dia. Jadi tak boleh disebut dia boleh sebab apa tak boleh. Dan dia merintah tu dalam diri dia. Ini cara kita nak anda tak bersesuai. Kalau umpama takdir kita ni lupa oleh Allah Taala beriman kepada Allah Taala, taat kepada Allah Taala, tiba-tiba saya masuk dalam Al-Quran apa hati. Daripada kita masuk dalam keadaan kita tak buat dengan seperti ni. Macam kita macam anak-anak kita yang besar mana kalau mereka ni hakim dia kaji atau pagi dari mana buat kesihatan tiba-tiba tak ada lagi mana tak buat ni buat ni itu sebenarnya kita jawab dia tapi kita tak tahu sebenarnya bagi tidak Allah Taala telah janjikan orang yang beriman dan beramal soleh masuk surga. Allah Taala sebut ada maknanya inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Sesungguhnya Allah Taala telah menepati janji. Kita masuk surga itu kira kerana sebenarnya janji Allah Subhanahu wa taala. Bukan dengan kerja amal kita, bukan ibadah kepada amal kita kepada nak duduk satu malam dari Allah Taala. Seluruh ibadah kita sepanjang hayat kita berbuat itu kepada kemahaya. Hari kita nak duduk di hotel, di homestay, kalau cari nak duduk semalam ya. Dengan seluruh pahala yang kita buat sepanjang hayat kita tak boleh tentu. Siapa tu abadan sarmada selama-lamanya masuk surga bagi beriman itu dengan keselamatan dan Allah Subhanahu wa taala. Kurnia nikmat itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau janji Allah Taala itu sebenar, Tuhan janji bagaimana mahu bertapa kita jawab dulu. Bertapa dengan masuk oleh mana dari saya kita janji masuk oleh mana dari surga. Kalau masuk dari neraka bermana? Apa dia? Menyatakan janji. Ini dalam perjanjian akhir tauhid ulama dulu bahas bagi syukur dengan bahagian depan. Dan masalahnya ini kita boleh bawa jangan kepada pengajian akhir tauhid. Sebablah kita kena belajar tauhid dulu. Alhamdulillah diadakan itu permasalahan. Saya tengok mana itu mana umum yang tak nanti. Mana dia itu dari kita akhir tadi disebut harus ada bagi Allah Taala masuk harus ialah harus pada akal. Waktu di situ dah ada pengajian akidah tauhid diperkenalkan kita dengan hukum akal, hukum syara, hukum adab. Dia menjadi boleh beza mana hukum akal, hukum syara, hukum adab, hukum akal di mana, hukum syara di mana tempat kita nak kaca. Hukum adat di mana? Kalau tak jadi selewah mana selewah tabuk oleh kata wali itu wajib dan hukum syarah di bawah hukum akal umpamanya ataupun jadi terbalik jadi boleh merujuk dalam kitab pengajian akhir dan tauhid dia kata lagi mana harus pada akal dia tak harus pada akal kita harus bagi Allah Taala nak masukkan oleh Tuhan itu ke dalam neraka. Maknanya tidak wajib orang masuk oleh orang dalam surga tak wajib. Nisbah kepada perkiraan hukum agama. Tapi bila mari diri cara hukum syarah, maka dia dihukum kata mana wajib Allah Taala memasukkan oleh beriman dan oleh beramal soleh itu dalam surga. Itu dia panggil wajib boleh panggil wajib alimi yang dimana syarat. Jadi itulah kita kena maknanya hukum akal dia panggil harus. Hukum syarah wajib sebab apa wajib? Kerana janji Allah Subhanahu wa taala. Kerana sebenarnya janji Allah Taala nak masukkan oleh orang oleh beriman dalam syurga. Sebab itulah dulu dia jawab mana maka berapa macam mana Allah Taala masukkan mana dan aku sudah kira janji lain. Maka itulah jawab kita nak hantar kata tentang masyarakat sehingga dia akan serendah
jadi akhir semua dengan cara dia cari jadi lain dulu. Maka itulah kata Mu'allim kita sini. Dia dijanjikan bagi orang yang berbuat taat dengan pahala itu janji Allah Taala. Kita kena yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah Taala tak berlagu, tak nipu, tak bohong. Allah Taala tak ikat janji. Maka barang siapa berjumpa Allah Taala di atas iman dan taat, dia berjumpa Nabi dan esok di atas rasa dia boleh beriman, hati dan iman, dia boleh beramal soleh, dia tu dimasukkan ke neraka sekali-kali. Itu namanya yakin gitu. Kalau sekali kita ni di atas jalan ni, di atas jalan sunnah, maka kalau kita sudah dengan cara lagu ni, maka tak ada orang lain lagi yang bisa Allah Taala. Malaikat orang yang taat masuk sekali, kerana dia masuk sekali, orang masuk sekali, kerana dia tidak hati aku bermakna saat itu dia jadi berbalik. Yang jadi berbalik karena ni, yang jadi karena oleh ahli aku. Bapak jadi lagi mana ada sahabat? Punya akhir dan sahabat-sahabat. Boleh jadi orang tua jadi berbalik ni. Ini asalnya dari balik ahli syurga. Ini tak boleh sekali karena hadis itu ada semua hadis. Ada koleksi mana hadis berterbangan di masa Nabi. Dan Nabi kata mana soal yang ahli syurga itu hampir-hampir masuk syurga. Sedikit ahli syurga tiba-tiba balik naik lagi ahli neraka. Kita dapat dan ahli neraka bukan masuk neraka tiba-tiba balik jadi ahli syurga. Jadi ini satu peringatan kepada kita supaya belinya jamnya sudah dulu kita nak boleh rasa tanda ataupun rasa sentosa, rasa selesa, mana dulu dan rasa selesa itu tak selamat. Boleh kita ada perasaan kita telah tahu dari hati kita perasaan yang indah bila berdasarkan kepada apa yang telah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita pulang sambil dulu yang paling hebat pada masa hukum boleh jadi paling baik pasal itu mudah sangat itulah kita ni ada di sebuah kita belajar Ibnu Lahir mana seorang ulama pada zaman Nabi Musa alaihissalam ia tu Nabi kepada dia kawan setara mana lenggok ke atas pemarah yang itu boleh tembus siapa kepada al-syurhatna tu Nabi kepada dia tapi kalau Allah Ta'ala boleh terbalik lagi. Ada adalah sahabat-sahabat yang jadi waktu yang kita berasa takut, kita berasa takut. Bila kita berasa takut, kita berasa kita lakukan teman. Kita bagi bisa pakai asisten, artinya kita sentiasa pakai hukum. Kita akan sentiasa merayu dan kita dengan Allah Ta'ala dulu jaga iman. Kita tak boleh jaga iman kita. Kita tak mampu jaga iman kita. Kita tak mampu mengawal asisten dia. Maksud lagi, kita tak mampu dia. Kita tak boleh bersama daripada kena syaitan. Mereka kalau sudah ditunjuk oleh Allah. Kalau kita duduk dalam keadaan sentiasa dorong, kalau kita tak sebab Tuhan kembali itu. Tapi kalau kita berbangga beragam dengan kita beribadat kita hari, datang menjaga diri. Memang sebab mudah sangat. Aku tak boleh kita tak boleh kalau apa masalah itu banyak mudah. Ada yang kita kita main apa? Nah, kita bahasa kita boleh. Nah, itu dah ada benda tak normal. Kita sebenarnya tak boleh. La haula wa la quwwata. Tu kita berkata semua tu. Kita tidak ada haul, tidak ada quwwah illa billahil aliyyil azim. Tidak ada haul, tidak ada daya untuk mengelak daripada melakukan apa-apa kejahatan. Boleh, kita tak boleh untuk mengelak dan menghindari diri kita daripada buat sekurang-kurang maksiat ataupun benda yang jahat tak boleh. Walaupun ada kuatnya, tidak ada kekuatan untuk kita nak melakukan sekurang-kurang kebaikan. Illa billahi al-aliyyil azim, melainkan dengan izin kita kaki Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali orang boleh buat zalim, orang boleh kata boleh kerana Tuhan izin. Kita puasa ada puasa kita boleh buat. Apa saya kata boleh? Zalim dia kerana Tuhan izin. Tapi satu puasa Tuhan ambil balik. Kerana tak boleh, tak boleh. Itu maknanya begitu.
menghina diri kepada Allah Taala, menyatakan diri kita tidak mampu menjaga diri kita tidak mampu untuk mengetahui atas dada yang sebenarnya, malah kita harus dulu yang kau itu. Masing-masing kita ada sifat ilmu, ada sifat adab. Di orang ini berarti kadang-kadang bagi ramah bukan semuanya. Jadi kami boleh tak tunggu yang tu. Oke, kalau mana boleh berkat kita, manusia, Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala berkat kita, kita jatuh kita. Kalau kita tidak ada, kalau bagi lagi daripada maksud yang sebenarnya. Jadi Allah Taala janji masuk ke Tuhan dan adalah maknanya dalam surga dan tidak akan masukkan dalam neraka sekali-kali dan dimasukkan surga tiada kerana sebenar dengan amalnya. Dimasukkan oleh Tuhan dari surga bukan kerana sebenar amalnya bukan. Masuk sebenar amal maksudnya pada dengan amal itu hidup pada Allah Taala Asy-Syakur itu adalah nama Allah Taala. Asy-Syakur dia banyak terima kasih. Dia banyak terima kasih. Kita buat sini adalah banyak. Kita buat sini nak ada Quran, ada lebih pada berapa. Dan kamu mana tak ada rasul yang kita buat. Tak apa lah kalau dia kayu ni, kau mendapat dia pun ada buat kerabuk ni, tak ada sakit, dia nak pergi mana? Tak apa. Jadi orang yang orang masuk dalam surga bukan dengan sebab sebenar amalan itu bukan. Maksudnya pada dengan amalan itu. Macam kita waktu dalam manusia, dalam mobil, hardware, buku, betul. Sama pada dengan hidup kita. Itu sekarang orang lebih kulit-kulit ni. Tak menilai manusia yang pun dengan kecuali. Ini Allah Subhanahu Wa Taala menilai kita ni bukan semata-mata diri amal itu sahaja. Tapi tentang panggil batin mana osak kita ni atau bagaimana. Jadi yang dimasukkan dalam surga ibarat bukan dengan sebab sebenar amalnya okey ni awal di surga bukan, tetapi kerana janjinya yang sebenar. Orang masuk dalam surga bukan dengan sebab sebenar amalnya itu bukan, tapi dengan sebab sebenarnya janji Allah Subhanahu Wa Taala nak memasukkan orang itu dari surga. Kerana dia janji siapa yang nak masuk surga. Kita berarti tidak ada. Banyak hal yang banyak orang tak ingat, banyak kemaksiatan, banyak mungkar. Oh, ini ada kita mahu boleh jadi. Kalau panggil dekat pun dengan maksudnya, tapi oleh kerana dia ada berani untuk memasukkan Allah Taala dalam surga. Kerana sebenarnya janji Allah Taala pula, kita dapat masuk surga. Asalkan kita ini usaha bisa diri kita ini termasuk daripada kalangan orang yang beriman, beramal soleh, amal soleh jumlah boleh orang yang berada di surga bukan. Walaupun amalan kita tak pada untuk satu amalan dari surga Allah Taala pada, tapi sebenarnya janji Allah Taala bukan sebenar seperti amalan kita itu. Masuk sebenar amalan kita sebenarnya pada itu. Untuk kita bersewa untuk mentinggal dari surga Allah Taala dengan amalan kita bukan. Maksudnya sebagaimana inti masalah kita tak dunia ini muqabalah. Maksudnya maksudnya kalau bagi penikmat atau bagi perkara yang benda yang kita beli. Itu Allah Subhanahu Wa Taala kita tak dunia itu maknanya kepada dengan apa yang kita buat. Dan kerana inilah telah mencoba Allah Taala daripada orang yang bahagia. Datang kala berkata mereka itu yang ahli syurga. Mana? Alhamdulillahilladzi sadaqana wa'ada. Segala puji bagi Allah. Mana dari syurga lah ni? Ini semua daripada perkataan ahli syurga kecil alam ni. Duduk puji Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang Allah Taala membenarkan janji dia. Segala puji bagi Allah Tuhan yang telah membenarkan kami akan janji-Nya. Ini memasukkan orang yang Tuhan dalam surga.
segala pekerjaan seperti barang yang engkau lihat. Benda ni ada hadapan kita mana perkara yang berlaku di hadapan kita, mana pada pekerjaan kita dalam pekerjaan kita yang oleh beriman, oleh yang Quran, oleh amal soleh, mana Allah Taala sebut dalam Quran. Dan Nabi sebut maknanya itu maknanya mana bukti bahasanya oleh Quran itu mana masuk hukum. Cuma kita jawab mula-mula, mereka mula-mula aku ni hamba Allah Taala itu. Jadi aku kena menyerah diri kepada Allah Taala. Sama ada dia memasukkan ke dalam surga kepada itu soalnya itu jawab mula-mula cara belum metode menjawab. Tapi akhirnya kita mati di sini kita yakin bahasanya Allah Taala dan Allah Taala berjanji memasukkan kita bagian dan oleh beramal soleh dalam surga itu adalah janji Allah Taala kita pikir. Dan Allah Taala itu maknanya tidak jauh, tidak jauh macam kita manusia. Kalau manusia yang jauh sama kita boleh melupakan pikiran ini. Itu reputasi dia. Kita kenal, kita tahu. Aku mana pentingnya kita mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia jadi ibu rasa yakin. Mengenal Allah Taala, kita belajar arti dan tauhid. Kita belajar kita mengenal tiga kita arti dan tauhid. Bila kita faham kita itu umpama kita faridah. Bila kita faham kita faridah, bukan berarti kita kenal bukan. Ataupun bila faham kita faridah kita kata, kita sesat, kita kenal bukan. Mengenal Allah Taala itu fokus mari Rasul berkata setiap masuk. Yakni kita kena tingkatkan pengenalan kita kepada Allah Taala. Pengajian pelajaran Nabi dan tauhid ialah sebagai menunjuk jalan kepada kita, sebagai menunjuk cara kepada kita. Macam mana kita nak gunakan akal fikir, macam mana nak gunakan basar kita, sama kita. Ini bukan anak untuk mengenal Allah Taala. Untuk semakin kita menjadi gambar, kita letak materi dengan pengenalan dan juga menjawab ibadah kepada kita. Jadi mengenal Allah Taala ini dia boleh bertaruh dengan cara kita tafakur, mikir mana, mikir yang diiktiraf oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kafir mikir orang jumhur mereka mikir di mana tak boleh. Tapi itu hebat ini rasa kamu pemikiran. Sehingga Allah Taala katakan lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada qulub namun hati tapi mereka tak mengerti, tak mikir lagi. Tak mikir lagi. Dan ini mikir lebih hebat daripada kita lagi. Pemikir yang diterima dan diiktiraf oleh Allah Taala, pemikir yang menyampaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita kena ingat asal mula belajar kita tu memang kita manusia ni makhluk atas sama apa. Apapun sebenarnya kita kena tahu semua. Ini kita kena kata sama-sama. Tu hebat kita ni sebagai manusia untuk apa dia? Kalau kerjanya fungsinya super dengan makhluk lain supaya bukan manusia. Kalau untuk kalau yang telah dilakukan oleh makhluk yang lain supaya bukan manusia. Padahal Allah Taala dari kita nomor satu sekali untuk mengenal dia. Allah Taala pilih langsung manusia untuk diberi satu amanah, satu tanggungjawab, hijau tugasnya untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sebab itu manusia terkenal Tuhan, dia berdosa. Pohon kayu terkenal Tuhan tak apa, nate terkenal Tuhan tak apa. Kita manusia terkenal Tuhan, itu dengannya yang paling besar sebaliknya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Taala berkatakan kepada kita tiga nikmat Allah. Mana al-basar, mana melihat mendengar as-sama, as-sam'an dan qulub ataupun as-lidah ataupun al-qul, mana akal. Gabungnya dan dengan tiga ni, inilah yang menjadikan kita boleh sampai kepada Allah. Mikir atas jalan sampai kepada Tuhan. Mikir mengkaji suatu kejadian itu, menghalusinasi
melihat kejadian alam, dia memahami benda-benda yang berlaku dalam kehidupan kita, yaitu sebagai sumber, sebagai material atau bahan untuk kita gunakan untuk nak terjadi di iman kita, memperfahami iman kita, untuk kita merasa semakin kagum, dan rasa ta'zim, semakin membesar Allah Taala, semakin saya kepada Allah, semakin malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan semua dulu, semua dulu saya cinta kita kepada Allah Taala sekarang ni. Yang akhirnya banyak benda-benda lain yang mengatasi cinta kepada Allah Taala. Kita sayang kepada Allah, kepada Allah banyak, nanti banyak kepada saya kepada Allah. Sedangkan wajib cinta kepada Allah Taala dan wajib mendahulukan menetapkan cinta Allah Taala itu nombor satu. Tapi kita tak jadi lagi. Nabi Muhammad nombor dua. Jadi boleh kemudian hanya dulu nombor satu, nombor dua. Atau satu dosa itu. Sebab apa? Asal tak berasa boleh dibahas. Kita berasa sampai baik. Okey baik. Okey dulu kita beri sebab kita kan. Okey sama-sama sekali ya. Kadang-kadang sekali ya. Okey dulu kita atau beri kepada kita. Pas bila kita mata beliau ingat pas bila. Tuhan tak boleh tinggal duduk sama-sama kepada kita. Tak berasa boleh baik. Orang lain tak boleh masa cetung kita boleh cetung. Boleh besok boleh kecil baiknya boleh. Dengan tu pun cukup dah. Apa tak lagi macam lain. Tapi kita tak takut kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tak berasa saya sangat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak berasa kepada Tuhan, tak berasa malu kepada Allah Taala. Karena tak berasa itu soal kita berasa itu soal tersebut itu soal tersebut berasa itu soal tak berasa Tuhan itu ada bersama kita. Tak ada manusia bersama Tuhan berasa itu soal kita takut kalau manusia tinggal itu. Hingga kita kalau tak saya dengan itu, hingga kita itu orang sapi orang sudah masuk tu itu. Sehingga anak ada orang itu dan anak nanti malah no lagi kepada manusia. Dengan keadaan manusia, yang kita itu orang mana saja dan segala kualiti yang ada pada kita dulu tak ada kata masuk buku lagi, klik buku lagi, tak berani kata, jadi boleh oleh oleh nampak saya waktu buat boleh bagi luar oh dah bagi sekali ayat kamu tak dengar asal tu ada lah oleh tu mau kita itu jadi kalau kita masih lagi mendalam bagaimana nak panggil sangat kepada orang hati makhluk aku hanya duduk berasa solver pola orang kita anak duduk satu anak kecil kita duduk fikir sangat tu bahaya sangat perasaan saya termain kasih itu sedikit Tuhan tak berasa nak kepada Tuhan dia tak berasa kalau Tuhan tinggalkan dia tak kalau dia lebih takut kalau manusia tinggal aku hanya kita orang hanya kepada diri kita sendiri kalau kita bagi cara nak kepada Tuhan kita ambil angkota kita bukan sangat Tuhan cara kepada kita manusia pun kita jadi hati-hati manusia untuk memuliakan cuba tengok kalau kita dia bagi yang beragama yang bertulis ada yang anak-anak orang yang memuliakan jadi bukan sangat Tuhan yang cara kepada dia bukan kita jadi hati-hati manusia berasa nak menghormati memuliakan dia tapi kalau kita betul sangat kasih sayang manusia nak sangat perhatian manusia akhirnya manusia tinggal Tuhan asal betul kalau kita tak cara Tuhan itulah maknanya kita jangan itu sangat kita sekali dengan style aja Tuhan ini bukan satu berkasih sayang yang anak kita ngomong kita benar tidak satu karena dari jauh lagi ibu bapa adik-adik semua anak-anak untuk kita berkasih sayang tapi lebih ada dia kepada Allah Taala karena manusia berjatuh tubuh kasih sayang kepada sangat kepada manusia sehingga kalau oleh meninggalnya atau oleh berhati kepada dia api dunia bagi dia jadi rasa itu saja oleh bagi dia oleh itu bila oleh tidak ada dalam hidup dia ni kalau bagi malam ini sangat dahsyat oleh kalau bagi tak cari dan oleh bagi kepada perintah serta Allah Taala kita tak tahu apa sebenarnya sesuatu kita buat dalam hidup kita jadi inilah kata-kata puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab Allah Taala telah membenar kehendak dia terhadap orang yang melaksanakan perintah dia maka jaga dirimu dikasihani oleh Allah
dan engkau dengar, maka kiaskan atasnya segala perbuatan dan kelakuan. Kias mana hukum, mana orang yang soleh ada secara dia dalam perkara ada. Nabi sendiri, para sahabat sendiri, pakai ulama kata kita hayat sahabat, kehidupan para sahabat. Itu mana sejarah orang yang mana oleh orang kafir ini ada, sejarah oleh kafir ada, sejarah oleh orang ada, oleh tengah kata mana ada. Itu kita boleh lihat dan kita boleh dengar apa nasib mereka. Itu sudah cukup adil. Kita nak hadap balik kepada syaitan. Dan minta tolong kamu dengan Allah. Aku tak boleh tinggal. Minta tolong dengan Allah dan berlindung dengan Dia dan Allah, yakni daripada kesyaitan syaitan. Maka segala pekerjaan pada tangannya Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia? Bayang dia daripada taufik. Mana taufik di Allah Taala. Wallahu waliyut taufik. Allah Taala yang memerintah pada taufik. Apa saja kebaikan yang kita boleh buat dan apa saja kejahatan yang kita boleh tinggal, dia akan terkait lakukan dengan taufik Allah Taala. Taufik duduk di Tuhan. Itu kita kena tahu bahawa kita kena Tuhan. Allahumma waffiqni, Allahumma waffiqni. Aku macam-macam kita cara untuk Tuhan. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu penutup itu. Kita tak ada haul, kita tidak ada kuat. Kita tak ada kemampuan untuk mengelak daripada melakukan hal itu kita daripada terbuat semuanya tak mampu. Untuk melakukan dunia atau akhirat tak mampu gitu. Kita tak mampu. Kita pakai makanya yang kita suka pada kita tak perlu mengarah pada sesuatu kita tak mampu. Malaikatnya ini dan kandati Allah Subhanahu Wa Taala. Buat kalimah itu sekurang-kurangnya benda yang baik. Dan kata subhanallah status tak boleh. Malaikat kalau kata izin, kalau dia banyak boleh kata padahal ada pasien kecek tapi tak boleh kata subhanallah, alhamdulillah. Kalau dapat nikmat kubur pun tak kata alhamdulillah. Maka dalam mana kata benda lain kan? Ia adalah berita yang pulang. Tak kata alhamdulillah. Apa? Karena itu semua terhenti di atas taufik Allah Subhanahu Wa Taala. Itu selesai yang bagi itu hadis hadis yang ketiga itu namanya syaitan. Cerita syaitan duduk dah. Selesai dah. Kemudian beralih duduk kepada al-alimul rafi', iaitu an-nafs. Daripada tempat awal yang tempat gangguan yang tempat ialah nafsu, iaitu tak lakukan diri kita sendiri, dan disebut dia pada kali tempat itu isyar dan mengetahui dia adalah yang paling sekali daripada semua ahli-ahli yang telah kita bicarakan sebelum daripada ila Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina